بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل وذا العار من بعد الذل وذا سنخوض معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم وبكل القوة ندفعهم وسنمضي ندك معاقلهم بدبيل دام يقلقهم وسنمحو العار بأيدينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhanaka ilmalana illa ma'alamtana innaka antal alimul hakim Rabbi syahli sadri wa yasirli amri wa halul uqdatan min lisani yafqahu qawli Rabbi yasir wa la tuasir wa tammim bil amma ba'd Para penonton dan sahabat-sahabat yang dirahmati Allah sekalian Samanya, marilah sama marilah sama-sama kita mengatur rasa syukur yang tak terhingga kepada Allah di atas nikmat di mana Allah masih lagi memberi peluang untuk kita berada di atas muka bumi Allah Subhanahu wa taala ini lebih-lebih lagilah kita berada dalam bulan Ramadan al-mubarak bulan yang disebut dengan bulan ujian di mana Allah jadikan beberapa ujian-ujian dalam kehidupan kita supaya kita ni semakin dalam hidup kitanya semakin dekat dengan Allah. Dalam ujian-ujian yang kita lalui dalam kehidupan kita ini, seringkali di kalangan kitanya apabila terkena dengan ujian, kita akan mengeluh di kalangan kita. Keluhan-keluhan itu menyebabkan kadang-kadang kita tak perasan kita telah kehilangan pahala-pahala yang banyak. Ya Allah Subhanahu Wa Ta'ala telah sediakan dalam kehidupan kita. Dalam membicarakan kitab Falyafrahu ini, saya telah uh, tulis dalam bab yang keempat di mana mengapa kita diuji oleh Allah ataupun kenapa Allah menguji kita. Ini satu tajuk yang yang sepatutnya kita renung dalam kehidupan kita. Kerana setiap di kalangan kita ni tak terlepas daripada ujian. Apabila kita sebut kita beriman pada Allah, kita akan diuji oleh Allah. Allah sebut dalam Quran banyak cerita tentang mengenai ujian. Maknanya dalam diri kita ni Allah Subhanahu Wa Taala sebut walanabluwannakum. Sudah pasti aku akan uji pada kamu. Aku akan menguji kamu. Allah Subhanahu Wa Taala sebut demikian. Demikian juga dia dalam ayat yang lain Allah Subhanahu Wa Taala sebut pada diri kita uh, dalam dalam surah Al-Ankabut misal contohnya. Allah Subhanahu Wa Taala sebut Alif Lam Mim. Ahasibanna su'an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun alif lam mim adakah manusia menyangka bahawa kami akan biarkan mereka menyebut sesungguhnya kami telah beriman pada Allah sedangkan kamu belum lagi diuji oleh Allah ujian-ujian ini Allah Subhanahu wa taala sebut walaqad fatanna alladhina min qablihim sesungguhnya kami telah uji umat-umat sebelum daripada kamu bila kami uji umat sebelum daripada kamu wala ya'lamu manallahu allazi sadaqu maka allah tahulah siapa yang benar-benar dengan ujian ini mereka yang benar-benar beriman pada allah wala ya'lamu alkazibin dan siapa yang dusta kepada allah subhanahu wa ta'ala maknanya dalam hidup kita ni para penonton sahabat-sahabat sekalian tak ada orang yang tak kena ujian tuan-tuan tengok saya tuan-tuan akan dapati saya pun ada ujian tuan-tuan tengok diri tuan-tuan tuan-tuan akan dapati semua di kalangan kita kena ujian. Cuma soalnya mengapa kita diuji oleh Allah? Kadang-kadang kita akan tanya soalan demikian. Kenapa kita nak diuji oleh Allah? Lalu perbincangan kita ini menyingkap kenapa kita diuji oleh Allah dalam kehidupan kita ni. Dalam dalam hidup kita ni kita akan kita kita akan kena kita akan sentiasa bertanya. Dalam muka surat pada muka surat 52 saya memulakan pertanyaan kenapa aku diuji? Kemudian kenapa aku yang kenapa aku yang diuji? Ujian kenapa kita akan tanya demikian? Kenapa kita? Ayat inilah yang selalu keluar daripada mulut setiap kali mana ditimpa ujian dan musibah. Dan Kadang kadang-kadang ujian ni apa dia? Ujian ni dalam bentuk dua. Ya Allah jadikan. Yang pertama Allah jadikan ujian dalam bentuk senang. Kita kena ingat dalam diri kita. Senang ni ujian. Jangan kita ingat bila kita senang kita terlepas daripada ujian. Tak. Sebenarnya yang senang tu sendiri sedang melalui ujian dalam hidup dia. Yang kedua ujian dalam bentuk susah. Allah jadikan pada diri kita ujian dalam bentuk susah. Alim ulama bila ditanya, mana yang kamu lebih seronok? Kamu kena ujian senang ke ujian susah? Alim ulama kata, lebih seronok kena ujian susah dibandingkan dengan kena ujian senang. Bila kita kena ujian senang ramai di kalangan kita susah untuk nak mengenali Allah bila kita kena ujian senang tapi bila kena ujian susah lebih senang untuk kita mengati Allah dia akan bersilam begitu pada diri kita ni orang yang orang yang susah ni lebih senang untuk dia nak memanggil nama Allah tapi orang yang senang lebih susah dia nak memanggil nama Allah ha, tu dia akan jadi demikian pada seorang lalu bila tanya mana yang kamu nak diuji dengan ujian senang ke diuji dengan ujian susah kebanyakan alim ulama dia kata kami lebih selesa diuji dengan ujian susah dibanding dengan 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 ujian yang disebut dengan kesenangan kalau diberi ujian kesenangan kami ni mula mula payah untuk kami nak ingat pada Allah cuba kita tengok kan kita kalau kita Allah bagi senang di pada diri kita maka susahlah untuk kita nak menyebut nama Allah Subhanahu wa taala payah pada kita senang je makan, sedap, tidur, seronok. Kemudian berjalan jumpa dengan orang ramai, mudah pada diri kita. Senang je dalam hidup, yang lebih bahaya. Kadang-kadang ujian kesenangan ini menyebabkan kita jadi lupa daratan dalam hidup kita. Ramai orang yang demikian. Bila kita ada semua, pergi ke pasar raya, duit kita banyak. Kita pergi ke mana-mana pun, kita boleh tidur tempat yang mewah. Kemudian, kita berjalan ke mana pun orang orang bersama dengan kita. Ni ujian senang dipanggil. Ujian senang ni biasa di kalangan kita ni jadi lupa daratan. Karena senang dah orang menyebabkan orang berjudi. Dia rasa banyak duit, dia pun berjudi. Pada diri dia. Kemudian kerana senang orang berzina, melanggar ni pelacur. Kerana senang orang minum arak. Orang buat maksiat ni kerana dia senang. Dia rasa senang. Kerana senang ni lah dia tengok benda-benda yang tak baik dalam hidup dia. Punca apa dia? Punca dia rasa senang tapi cuba seorang tersebut susah susah ni menyukarkan dia untuk dia nak lawan Allah ha, menyukarkan pada diri dia katanya alim ulama demikian dia nak lawan Allah tu tidak se sebongkah disebut dengan orang kaya tidak setakbur mereka tersebut tetapi orang yang susah Allah jadikan pada diri dia bila dia pergi ke sana tak boleh nak buat macam ni tak boleh dia buat apa pun semua tak menjadi dalam hidup dia terkeluar daripada bibir dia ya Allah Aku hambamu, Ya Allah. Aku dalam keadaan kesukaran, Ya Allah. Dia panggil nama Allah. Waktu mana dia panggil nama Allah, inilah Allah nak kepada panggilan yang demikian. Orang yang senang, jarang kita dengar dia memanggil nama Allah. Ya Allah, senangnya aku, Ya Allah. Jarang dia demikian. Lalu oleh demikian, ujian waktu mana senang ni, terlalu sukar untuk kita nak lalui. Dibandingkan dengan ujian waktu mana kita dalam keadaan susah. Apalagi kita demikian tidak mungkin kita tidak pernah ti, kita tak berkata demikian jarak paling-paling tidak ada keluar daripada mulut kita ni perkataan kenapa aku diuji ya Allah ujian sihat dan ujian sakit bila tanya mana nak di antara ujian sihat ujian sakit alim ulama kata kami nak ujian sakit dibanding daripada ujian sihat kerana ujian sakit lebih banyak menyebut nama Allah ujian sihat Menyebabkan kita lupa untuk nak menyebut nama Allah ha, Sakit Kita sakit gigi sikit pun Dah mengaduh dah Ya Allah sakitnya Ya Allah kita Kita jadi demikian Tapi Kalau kita sihat Gigi kita sihat Ada kita nak sebut Kita ni Alhamdulillah Aku diberi nikmat sihat begini ha, Pada diri kita Nikmat sihat gigi kita Nikmat sihat mata kita Nikmat sihat yang disebut dengan hidup kita ni Jarang di kalangan kita demikian Fitrah manusia memang begitu. Tidak akan tidak berkeluh kesah. Allah Subhanahu Wa Taala sebut innal insana khuliqa halu'a. Sesungguhnya manusia ni Allah jadikan sebab tak kena dalam hidup dia. Allah ciptakan demikian. Rasa resah gelisah tu sebab tak kena dalam hidup. Dia dapat nikmat, yang satu nikmat. Dia tak berhenti dengan satu nikmat. Dia akan belum nak nikmat-nikmat-nikmat yang lain lagi. Kita dah ada satu handbag misal contoh. Kita nak handbag yang kedua, handbag yang ketiga. Kalau orang perempuan lah. Orang lelaki dah ada satu kenderaan. Dia nak lagi kenderaan yang lain lagi, dia nak lagi. Mat, dalam hidup dia, halua. Hidup dia ni, sebut gerisah je manjang. Dalam hidup. Ni contoh-contoh bagaimana hidup orang ni bila kena dalam hidup kita ni, sentiasa Allah jadikan ujian, ujian, ujian. Hmm. Suatu so, Allah jadikan kita salat. Kenapa Allah jadikan kita salat? untuk merehatkan daripada ujian yang kita lalui. Sebab itu Allah jadikan pada kita doa. Kenapa? Untuk merehatkan kita daripada yang disebut dengan ujian yang kita lalui. Nak rehat dalam hidup kita ni, bila kita diuji oleh Allah, Allah jadikan dengan ujian salat. Bila kita dapat dapat salat, maka kita akan berehat daripada ujian yang kita sedang lalui itu. Itu ha, hebatnya salat dia panggil. Sungguh saat diuji kita akan berasa sukar dan berat untuk menerimanya. Dalam hidup kita ni bila kita diuji oleh Allah dengan ujian-ujian kita jadi rasa berat untuk menerima. Apatah lagi ia adalah ujian yang dalam hidup kita. Ni misal contoh COVID-19 ini. Ramai mana di kalangan kita terpaku dan masing-masing sesak dada, anxiety di kalangan kita. Ramai mana di kalangan kita kena dalam di kalangan kita ni kena ujian kena ujian Covid-19 ini sama ada dia kena ataupun orang lain kena dia rasa dalam pada diri dia tu ujian yang dia dia tak sangka pun terjadi demikian tetapi harus kita fahami bahawa hidup di dunia ini adalah ujian nafas-nafas kita ini adalah ujian jadi tu kita kena belajar dalam hidup kita kita ni sentiasa kena ingat kita ni sedang melalui ujian selagi mana nafas kita bernafas Setiap kali mana kita dalam hidup kita ni sentiasa dalam keadaan yang begitu di pada diri kita kita melalui ujian-ujian dalam hidup kita. Allah Taala menciptakan manusia adalah untuk menguji mereka. Kenapa Allah ciptakan kita? Allah nak jadikan ujian pada kita. Satu Allah jadikan syurga dan neraka. Syurga dan neraka ni dijadikan dengan tujuan apa? Dengan tujuan untuk nak dijadikan pilihan pada manusia. Manusia buat pilihan. Kamu nak ke syurga ke? Kamu nak ke neraka dalam hidup kamu. Ha, ini maknanya Allah jadikan demikian. Bila kita dalam keadaan sebegini, lalu kita pun belajarlah pada diri kita. Aku sedang diuji oleh Allah ini dengan ujian ini. Mungkin ada yang tanya mengapa Allah Subhanahu Wa Taala menguji kita. Kita akan tanya demikian. Mengapa Allah Taala tidak turun ke bumi dan mengatakan Allah mengapa Allah Taala tidak turun ke bumi dan mengatakan aku tuhan kamu sembahlah aku senang senangnya pada kita demikian mengapa pula dia tidak menciptakan semua orang menjadi muslim ha, kita akan tanya Kenapa? tak boleh ke Allah jadikan orang ni semua Islam tak payah ada kafe-kafe ni susah kita dengan Donald Trump Misal contohnya susah kita dengan kekufuran mereka tersebut dan mengapa Allah Taala memberikan kita nafsu yang hanya mengundang kita untuk berbuat dosa kemudian masuk ke dalam neraka mengapa Allah buat pada kita nafsu yang menyebabkan akhirnya kita ni terhumban ke dalam neraka yang ha, kita, kita, sebut demikian kenapa Allah jadikan syaitan sehingga akan kita terbawa-bawa dengan pujukan syaitan dalam hidup kita jika Allah Ta'ala berkendak dia boleh saja untuk membuat semua menjadi muslim seperti mana yang disebut dalam surah Al-Ma'idah ayat yang ke-48 Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebut walau syaa Allah la ja'alakum ummatan wahidah kalau aku nak aku boleh buat untuk kamu jadi satu umat satu je umat di kalangan kamu tapi al-Quran juga mengatakan dalam surah al-mul ayat yang kedua Allah Subhanahu taala sebut allazi khalaqal mauta wal hayat liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wahuwal azizul ghafur wahuwal azizul ghafur dia yakni Allah ia menjadikan pada kamu kematian dan kehidupan. Allah jadikan. Tujuan apa Allah jadikan? Liab luwakum. Allah sebut. Tujuan aku jadikan kamu hidup, mati dan hidup ini tujuan untuk menguji di kalangan kamu. Maknanya aku akan uji dengan ujian-ujian dalam hidup kamu. Ayyukum ahsanu amala. Bila kamu dalam keadaan sebegini, siapa yang paling terbaik amalan dia? Sepanjang dia hidup di atas dunia, siapa yang paling terbaik? Terbaik maksudnya apa dia? Dia cari siap, dia cari siapa pencipta dia. Dia cuba untuk menjadikan diri dia sedekat-dekat diri, diri, dia dengan Allah Subhanahu Wa Taala dalam hidup kita. Allah menguji untuk apa? Kita akan tanya, Allah uji kita ni untuk apa? Sebenarnya Allah mahu tahu siapa di antara manusia yang paling baik amalan dia. Allah Allah tahu dah siapa yang paling baik amalan ini tapi bila Allah takkan mi kan kita berlumba. Berlumba di kalangan kita. Perlumbaan menjadikan diri kita seorang yang hebat dia panggil. Siapa yang masuk pertandingan, dia masuk mana-mana perlumbaan, dia menjadikan diri diri dia di antara orang-orang yang hebat. Ha dalam hidup kita ni, berlumba untuk apa? Ha yang ni yang kita kena faham, berlumba untuk dapatkan syurga. Bukan berlumba untuk besarkan rumah, bukan berlumba untuk banyakkan jawatan. Bukan belum ber untuk kita mempunyai pengaruh yang ramai. Belum ber untuk apa? Belum ber untuk dapatkan syurga Allah. Dalam hidup kita ni, saya biasa sebutkan. Dalam hidup kita, sebelum PKP ni. Kalau kita tanya, sebenarnya kita turun pagi balik gelap, turun pagi balik gelap. Kita kerja apa dalam hidup kita? Kita nak apa dalam diri kita ni sebenarnya? Tuan-tuan berumah tangga ni, tuan-tuan beristeri kadang-kadang, berkelahi dengan orang tu, berkelahi dengan orang ni, nak dapatkan seorang perempuan untuk dapat akan menjadi pasangan dalam hidup kita. Kadang-kadang orang perempuan berebut nak dapatkan seorang lelaki dalam hidup dia menjadi suami dalam hidup dia. Kenapa jadi demikian? Kenapa kita buat dalam keadaan sedemikian rupa? Lalu dengan tujuan untuk dapatkan syurga Allah Dia panggil Anda ha, Dapatkan syurga Allah ni Lalu kita hanya berebut Berebut dalam hidup kita Berebut bukan berebut untuk dunia Tetapi berebut untuk akhirat Sayang orang kita kan dia dia nampak bahawa dunia ini menjadi kejaran turun pagi balik gelap mengah dalam hidup penat dalam tubuh badan dia kadang-kadang kadang-kadang tak berjumpa anak-anak dalam hidup mencari rezeki dalam hidup mereka tersebut orang tanya untuk apa kalau kamu dah rezeki banyak untuk apa dia kata untuk yang untuk makan sedap tahu-tahu dia kejar-kejar-kejar sedar-sedar tersungkur dalam lubang kubur tak sempat dia dalam hidup dia untuk menikmati rezeki-rezeki yang patut dia dapat dalam hidup dia. Kenapa jadi demikian pada mereka tersebut? Jawabnya, mereka ni tak tahu tujuan matlamat yang besar yang patut kita dapat dalam kehidupan kita ini. Hmm. Sebenarnya Allah jadi, Allah maha tahu siapa di antara manusia yang paling baik amalannya dalam menghambakan diri kepada Allah subhanahu wa ta'ala Allah tahu siapa yang paling baik amalan dia tapi Allah nak jadikan juga pada kita ni untuk dimasukkan ke dalam syurga umpamanya seperti kita berada di alam persekolahan dan universiti kita mungkin mengambil masa lebih 10 tahun untuk menamatkan pengajian sehingga kita berjaya mendapat sijil, diploma dan juga ijazah pernahkah kita terfikir sepanjang menuntut ilmu mengapa cikgu memberi kita ujian melalui peperiksaan Kenapa kita kena masuk juga peperiksaan? Dah tahu, cikgu mesti tahu kita ni. Siapa, siapa di kalangan kita. Tapi kenapa kita kena masuki juga peperiksaan? Kenapa tidak mereka meluluskan saja kita? Kenapa cikgu-cikgu tak tak biarkan pada kita ni, waktu mana kita belajar dahulu, bagi A, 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 A semua. Pada, pada kita. Kenapa? Bukankah itu lebih mudah daripada masuki peperiksaan itu? Begitu juga dengan ujian yang Allah berikan pada manusia. Allah Taala jadikan dia menguji untuk mengetahui siapa di antara kita yang paling baik amalan kita di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Allah sengaja nak suruh kamu tengok dia kamu, tak mana Ada orang yang dia tak mampu nak lawan. Lawan apa dia? Nak lawan malas. Tak mampu malas untuk bangun solat. Malas untuk menderma. Dia bukan tak tahu perlu dia menderma. Dia tahu tapi dia tak nak menderma. Dia tak mampu untuk nak melawan melawan sifat dalaman diri dia dalam hidup dia ni nak lawan luaran lagi, lagi teruk ramai mana orang yang hidup dalam keadaan musipah je rumah dia kenapa? kerana dia tak mampu nak lawan nak lawan perasaan dalam jiwa dia tadi tapi orang yang kuat dia akan dia akan sentiasa lawan lawan, lawan, lawan dalam hidup dia ni anik ha, lawan tersebut yang menyebabkan semakin terbaik semakin terbaik amalan dia dalam hidup kita macam bulan Ramadan kan kita dah hampir separuh daripada Ramadan dah. Masuk dalam, nak masuk yang pusingan kedua dah dalam bulan Ramadan. Tapi ramai mana di kalangan kita tak sentuh lagi Al-Quran. Tak baca pun lagi Al-Quran. Padahal, kita dah dah nak masuk dalam pusingan yang kedua. Sibuk membilang pusingan PKP. Sibuk dia mengira terhadap PKP. Bila nak lepas, bila nak lepas dan sebagainya. Tapi, dia sendiri tak sibuk yang disebut dengan membaca dan mendengar Al-Quran bertantang orang kita kan bertantang ramai mana sibuk dan tanya berapa orang mati berapa orang lagi berapa orang lagi yang kena COVID-19 kita sendiri sibuk nak mendengar demikian Al-Quran dalam diri kita masa kita berada dalam bulan Ramadan ini kena berfokus para hadirin sekian dalam hidup kita ni kena balik semula pada asal ingat kita berada dalam bulan Ramadan sekarang bulan Ramadan ni bulan yang Allah jadikan di antara simbol untuk diuji dalam hidup. Sedang elok dah dengan COVID-19 dan juga yang disebut dengan dengan bulan Ramadan. Allah jadikan dua-dua ni serentak berlaku pada kita. Dengan tujuan apa dia? Kamu tengok ujian dalam hidup kamu. Zaman Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kena ujian yang disebut dengan ujian perang Badar, ujian dalam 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 bulan Ramadan. Ujian demikian. Manakala kita diuji dengan ujian yang sebegini rupa. Di mana pintu-pintu masjid ditutup. Kemudian dalam masa yang sama juga, kita tak mampu lagi berterawih sebagaimana sebelum-sebelum daripada ni Sampai peringkat, kita tak rasa lagi manisnya ektikaf dalam hidup kita. Semua ni kita patutnya belajar. Kenapa aku diuji sebegini? Allah nak ajar. Kamu tak jaga kebersihan pada diri kamu. Kamu tengok orang yang tak jaga. Selama ni, kita nampak Amerika Syarikat ni orang Amerika orang yang bersih-bersih tengok Allah jadikan ni simbol kekotoran pada mereka kotor pada mereka sebut sehingga Allah jadikan sampai satu juta lebih yang dihinggapi dengan virus-virus sebegini itu kotor luaran kotor dalaman lagi teruk di kalangan mereka jiwa-jiwa yang disebut dengan pemimpin mereka tersebut tak ada perasaan belah ihsan kepada yang disebut dengan orang-orang Islam dibunuhnya di bumi Syria dibumu, dibunuhnya di bumi um, Baghdad Iraq dan sebagainya umat Islam sebelum daripada ini Allah jadikan ni bagi di kamu kamu rasa wahai Amerika bagaimana kamu sombong dalam hidup kamu hari ini aku jadikan dengan ujian ini untuk kamu rasai sedemikian rupa Allahu akbar insya-Allah kita akan kita akan berbicara uh, tentang nak sebutnya bagaimana umat Islam di bumi Amerika pula insyaAllah kita akan cerita tentang keadaan demikian ujian yang Allah jadikan dalam hidup kita dan setiap di kalangan kita ni Allah jadikan ujian nak suruh kita ni perhati betul-betul pada diri kita Tak mana kita di kalangan sesama kita ni menjaga diri kita dalam mentaati perintah Allah subhanahu wa ta'ala kemudian di sana ada nikmat dan musibah itu ujian Allah ta'ala dua-dua ni kita kena ingat nikmat dan juga musibah susah ataupun senang dua-dua tersebut ujian Allah ujian yang Allah berikan dalam hidup kita ni pelbagai bentuk berbagai cara ada yang diuji dengan ujian musibah dan ada juga yang diuji dengan ujian kenikmatan Allah jadikan demikian Allah jadikan pada diri kita bila kita diberi nikmat jangan ingat itu merupakan satu satu kara yang yang patut kita miliki tidak tapi dalam hidup kita, kena ingat. Bila kita dia beri ujian nikmat, Allah sedang menguji kita. Sama ada takut-takut dia itu merupakan istidraj dalam hidup kita. Ataupun dalam hidup kita ni, Allah jadikan dengan tujuan nak suruh kita ni, dengan dengan Allah bagi nikmat, semakin dekat kita dengan Allah SWT. Ada orang yang Allah bagi nikmat. nikmat pada dia cantik. Misal contoh. Orang tengok dia ni, semua orang kata dia cantik. Ni, ni ujian dalam hidup dia ataupun Allah bagi suara yang indah dalam seorang ujian pada diri dia digunakan untuk apa dengan suara yang indah pada diri dia tersebut ada orang yang diberi harta Allah bagi harta dalam hidup dia ujian pada diri dia cantik kemudian badan tegak ataupun harta ataupun kulit lembut dan sebagainya semua ni merupakan ujian-ujian yang berlaku dalam kehidupan seorang Orang orang yang berada ataupun kekayaan dan hartanya Adalah satu bentuk ujian kepadanya Saya nak pesan kepada orang-orang kaya Kalian jangan ingat Kalian banyak harta Kalian boleh berjoget sebegitu rupa Tetapi Bila kalian banyak harta benda Kalian kena ingat Kalian sedang diuji oleh Allah ha, Ada orang yang dia kata Saya ustaz Alhamdulillah Saya tak berhutang dengan siapa-siapa Itu pun ujian Ujian Ada orang jawab pada saya Ada yang sebut pada saya Ustaz, saya kena, saya ni berhutang, sana berhutang sini. Itu pun ujian. Yang tak berhutang tu pun ujian, yang berhutang tu pun ujian. Orang yang tak berhutang senang untuk jadi sombong. Senang dalam hidup dia menjadi dalam keadaan berlagak pada diri dia. Manakala orang yang kena orang yang berhutang dalam hidup dia, dia pun sedang diuji oleh Allah. Ujian hutang ini ramai orang yang kelabu mata sehingga dia tak bayar hutang-hutang orang. Dia lari dia kutik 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 duit orang kemudian dia lari dan dia tak nak mengaku yang dia telah mengambil hak orang dan sebagainya sampai tahap demikian apakah dia seorang yang bersyukur ataupun tidak Allah bagi pada kekayaan yang ada pada seorang tersebut sama Allah nak tengok dia bersyukur ataupun tidak seorang yang lain pula diberikan kemiskinan ada yang lain Allah jadikan ujian kemiskinan dan dia tidak mempunyai harta yang banyak miskin itu adalah ujian untuknya melihat sama ada dia mampu untuk bersabar ataupun tidak dengan ujian tadi Allah jadikan kemiskinan ada orang yang boleh bertahan bertahan dia dia tak pergi cari alung tak berhutang tak curi duit orang tak ambil barang-barang orang ni ujian yang dilalui dalam kehidupan mereka sebut oleh sebab itulah kehidupan kita di atas muka bumi ini tidak akan terlepas dan tidak akan pernah sunyi dengan ujian-ujian lebih-lebih lagi bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Taala. Orang yang beriman lagi diuji oleh Allah. Lagi kuat kita keyakinan kita dengan agama, lagi naik, lagi naik, lagi naik ujian-ujian dalam kehidupan kita. Lagi kuat dia beriman pada Allah, lagi kuatlah ujian yang mendatangi kepada dirinya. Siapa-siapa yang dia kata ditanya tanya, "Ustaz, kenapa saya kena sakit penyakit sebegini, Ustaz?" Kita jawab, "Kerana Allah sedang menyayangi kamu." Allah sedang menyayangi kamu semakin beratnya ujian kamu, semakin banyak pahala yang kamu dapat. Semakin banyak pahala kamu dapat, semakin dekat kamu dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Bila kamu diuji dengan ujian sedemikian rupa. Lagi kuat kita lagi kuat kita dekat dengan Allah, lagi kuat ujian ini. Ada orang kata kalau begitu tak naklah dekat dengan Allah. Dia sebut demikian. Karena tak nak kena ujian. Tak nak dia kena melalui ujian juga. Ujian apa ya? Api dengan Allah yang semakin mendekati padanya Dia semakin jauh dengan Allah Semakin dekat dengan api neraka Semakin dekat dengan Allah Semakin dekat dengan syurga Itu cara dalam hidup kita Berusaha pada diri kita lebihkan Lagi kuatlah ujian-ujian ini Datang dalam hidup Inilah yang selalu terjadi dalam hidup kita Ada orang dia tanya kan Ustaz Saya ni tak pernah buat jahat pun pada orang Kenapa saya kena sihir Ustaz? Kenapa saya terkena juga kadang ni? Kita jawab kerana kita baiklah yang menyebabkan orang tak suka dengan kita siapa yang tak suka dengan kita orang yang yang jahat orang jahat dia tak suka dengan orang baik mana ada orang yang jahat dia suka dengan orang baik dia tengok orang baik dia menyampah bagi diri dia nampaklah dia ni nampak warung sangat nampaklah dia ni nampak dekat sangat nampaklah dia ni nampak jaga sangat perintah Allah ha, jadi demikian pula lalu kita kata kalau begitu kita tak sukalah jadi baik nak jadi jahat pula Orang baik pula tak suka dengan kita. Orang baik mana suka dengan orang jahat. Hidup ni bersilang. Hidup kita ni bersilang. Demikianlah dalam hidup kita. Kalau orang tanya kita, kenapa aku diuji sebegini rupa? Jawapnya kan apa dia? Kerana Allah nak menjadikan diri kita bahagia, dekat dengannya. Itu cara demikian pada diri kita. Oleh sebab itulah kehidupan kita di atas muka bumi ini, tidak akan terlepas dan tidak akan pernah sunyi dengan ujian. Lebih-lebih lagi bagi orang yang beriman pada Allah. Ha, di dalam Al-Quran Karim Allah berfirman, "Ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftan." Adakah manusia menyangka bahawa kami akan tinggalkan mereka begitu saja? Hanya mulut-mulut mereka sebut kami telah beriman. Wahum la yuftanun sedangkan mereka belum lagi diuji oleh Allah dengan ujian-ujian. Ujian pada di kita ni perhanskan. Ramai kan orang yang diuji dengan ujian. Kenapa saya tak berjumpa jodoh-jodoh saya ustaz? Kenapa dalam hidup saya ni terlekat dengan sebegini banyak penyakit-penyakit ustaz? Kenapa dalam hidup saya ni begini jadinya ustaz? Kenapa? Ah ha, cuba kita tengok. Kita sedang melalui ujian di kalangan kita. Ujian-ujian ni kita kuat ke tak kuat mulut kita? Sebenarnya saya nak sebutnya dalam dalam hidup kita Allah nak dengar kita merayu dan meminta kepadanya. Bila kita kena ujian lagi berat, ujian kita, mulut kita memanggil nama Allah. Ya Allah, Ya Allah, nama kita. Kita akan panggil terus nama Allah. Yang menyebabkan kita ni, waktu itulah Allah nak dengar suara yang tulus, yang mulus, yang minta kepada Allah dengan penuh kejernihan. Di saat itu, air ai mata dia mengalir lesu. Di saat mana dia minta dan meminta kepada Allah SWT. Firman Allah Ta'ala lagi, Walaqad fatanna allatheena min qablihim falaya'lamannallahu allatheena sadaqu wa lay'lamannal kaathibeen sesungguhnya kami telah uji di kalangan umat-umat sebelum daripada kamu tersebut maka Allah tahulah falaya'lamannallahu allatheena sadaqu maka Allah tahu di kalangan kamu siapa yang benar-benar beriman pada Allah wa lay'lamannal kaathibeen dan Allah tahu siapa yang dusta kepada Allah subhanahu wa ta'ala Mungkin ada yang terfikir kalau begitu jangan kita kuat beriman pada Allah lah. Ada orang yang sebut, kalau begitu dalam hidup kita ni kita tak ayah kuatlah beriman pada Allah. Nak suruh kena ujian pula supaya kita terlepas daripada diuji oleh Allah. Jangan. Jangan fikir begitu. Saya saya tulis pada muka surat 55. Tuan-tuan tengok dalam kitab Al-Yafrahu ini. Tuan-tuan tengok dalam baca. Jangan kita fikir demikian. Jika kita tidak beriman pada Allah Bermaksud kita telah kufur kepada dia. Kalau kita tak beriman, maknanya kita kufur pada Allah. Dia akan jadi demikian. Dan orang yang kufur pada Allah lagi dahsyat azab yang Allah perlu yang perlu ditanggung dalam hidup dia. Ada orang kata, saya tak naklah beriman pada Allah kalau begitu. Kerana kekuatan iman saya ni menjadikan ujian dalam hidup saya. <laughs> Ada orang yang sebut demikian. Kita kata, lagi kamu lagi kamu kufur, lagi berat tanggungan yang kamu kena tanggung. Ha, maknanya dalam hidup kita sepatutnya kita tanggung-tanggung-tanggung untuk melepaskan kita ke dalam syurga Allah Subhanahu Dalam hidup kita ni kita kena ingat satu je, ini kita. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Allah tak tanggung satu bebanan pada kita kecuali yang kita mampu untuk kita pikul. Ni ingat ayat ni. Setiap ujian yang kita kena dalam hidup kita. Ujian apa dia? tak jumpa jodoh ujian apa dia rezeki tak dapat anak ujian dalam hidup kita ni tak sekaya orang tu sekaya orang ni ujian dalam hidup kita ni semua Allah bagi pada kita tu Allah tahu kamu mampu untuk memikul la yukallifullahu <tuh> nafsan illa wusaha dalam doa kita kan kita sebut pada Allah rabbana <tuh> la tu'akhizna in nasiina aw akhtana rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamal ala ladina min qablina rabbana la tu'akni semua ni ayat yang kita sebut wahai Tuhan kami la tahmil alaina isran kama hamal ala ladina min qablina ya Allah jangan kamu tanggungkan pada kami yang kami tak mampu nak pikul ya Allah wala tahmil alaina banyak kan lepas pada kita solat je wirik, -wirik kita ni kita sebut pada Allah ha, janganlah kamu ambil daripada apa yang lupa ya Allah aku tak reti ya Allah Janganlah kamu tulis dosa-dosa untuk dia aku. Saat sebegitu, Ya Allah, jangan. Hidup aku ni, Ya Allah, biarlah aku ni hidup dalam keadaan yang yang aku ni sentiasa mensyukuri dengan apa yang kamu kurniakan pada aku, Ya Allah. Hidup kita ni kan, nak lawan. Saya saya sendiri, saya sebut, kalau kita, saya kena ujian, apa yang saya akan buat? Antaranya saya akan tambahkan rasa syukur. Saya sebut lagi, Alhamdulillah, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Rasulullah pun ajar pada kita kan, Rasulullah sebut anjaban li amril mu'min in amrahu lahu khair menjadi takjub dengan orang mukmin ni semua benda yang berlaku dalam hidup dia ni baik je in asabatu darra sabara fakana khairal kalau dia diuji dengan ujian-ujian yang menakutkan dan membankan pada dia dia sabar itu yang terbaik padanya wa in asabatu khaira syakara fakana khairal kalau dia di, diberi dengan ujian-ujian yang baik dia syukur itu yang terbaik dalam hidup dia. Walaisa zalika illa mumin Takkan terjadi demikian kecuali dia mesti jadi orang mukmin. Ha ni cara kita lawan dengan setiap ujian kita dengan syukur yang panjang. Ingat ya, Allah sebut la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum in azabi la shadid. Kalau kamu bersyukur, la in syakartum la azidannakum. Allah akan tambah lagi nikmat-nikmat pada kamu. Allah akan bagi lagi rezeki-rezeki yang banyak dalam hidup kamu. Allah akan bagi. Kamu syukur je. La aziidannakum. Allah bersumpah sudah pasti aku akan tambah dalam hidup kamu. Wala in kafartum, tapi kalau kamu memilih jalan untuk kufur dengan nikmat-nikmat yang aku bagi pada kamu, dengan ujian-ujian yang aku bagi pada kamu, inna azabi lasyadid. Azab aku ni pedih, katanya Allah. Allah sebut azab aku ni, Allah tak sebut aku nak tarik balik. Aku tarik balik segala rezeki yang aku bagi pada kamu. Tak. Allah sebut, Inna azabi la syadid. Azab aku ni amat pedih dalam hidup. Lalu kita ni, bila kita diuji dengan ujian yang sebegini, kita diajar supaya apa dia? Syukur. Syukur je dalam hidup kita. Alhamdulillah, Alhamdulillah, hi'ala ku lihat. Lihat pada diri kita ni, setiap perkara tu dengan keadaan yang positif. Bukan melihat perkara tersebut dengan negatif. Tidak macam kita kan kena ujian Covid-19. Kena PKP, syukur alhamdulillah. Banyak hikmah yang kita belajar dalam PKP. Boleh jadi kalau tidak kena PKP, tuan-tuan tak kenal saya. Tuan-tuan tak bersama dengan kuliah-kuliah sebegini. Kalau tidak kena PKP, mungkin kita sibuk lagi. Dengan apa dia? Sibuk lagi dengan makanan-makanan itu di bazar Ramadan. Allah jadikan PKP. Bila Allah jadikan PKP, tuan-tuan pandai buat onde-onde kan. Tuan-tuan pandai di kalangan kita masuk ke dapur kan ramai mana suami-suami sekarang berada di dapur kenapa dia berada di dapur tolong isteri saat nak merbuka puasa kerana PKP kan kalau tidak kerana PKP mana mungkin suami kita berada di dapur di saat yang sebegini ni pukul 12 tengah hari pun sibuk dah tanya nak berbuka dengan apa pada hari ini anak-anak kita pun jadi dekat dengan diri kita kan kita pun ada masa kan mendengar ayat-ayat yang dibaca oleh anak-anak kita semua ni hikmah di sebalik apa kalau kita nak senarai banyaknya hikmah di sebalik PKP ni tak tersenarai banyak tak tersenarai banyak walaupun masjid telah ditutup ada kita kehilangan sesuatu tapi kita akan diberi oleh Allah sesuatu yang lain Allah bila dia tutup satu jalan Allah buka jalan-jalan yang banyak walaupun Allah tutup pintu masjid tetapi Allah membuka pintu keampunan Allah membuka pintu rahmat Allah membukus segala pintu-pintu yang lain yang sedang terbuka saat sebegini. Pandanglah kita dengan pandangan kebaikan. Kita kata, tak boleh balik kampung, Ustaz. Setahun ni tak tahu raya kat mana ni. Kita gaya-gaya kita ni. Walaupun adanya adanya nak nak dilonggarkan sedikit pada kita, tapi nak sebutnya gambaran apa dia? Gambaran pada kita ada hikmah. Boleh jadi raya dekat dekat bandar ataupun raya dekat rumah kita dengan anak beranak saja. Ada banyak lagi benda-benda yang kita tak nampak di sebalik hari raya dalam suasana yang kita nak lalui ni. Yang lebih besar lagi, kenapa kita sibuk nak berhari raya? Sibuklah dengan mencari malam Lailatul Qadar. Patutnya demikian. Ah ha, lalu ramai di kalangan kita mula siang hari dia dalam keadaan puasa, malam hari memburu malam Lailatul Qadar. 10 terakhir Ramadan kita harap kita diberi peluang untuk mendapatkan malam-malam Laitul -malam Qadar ini dengan tempoh kita berada dalam suasana yang sebegini. Ini ujian. Dia menjadi sejarah dalam hidup setiap di kalangan umat manusia pada tahun 2020 ini untuk dikenang dalam hidup dia bagaimana kita melalui saat diserang oleh virus yang disebut dengan COVID-19 itu. Virus yang sehalus itu, yang sekecil, yang tak nampak dengan pandangan mata menjadi ketakutan dan kejaran. Lalu kita dapat yang di sebalik virus ini. Apa dia? Kita dapat yang disebut dengan ketenangan, kekeluargaan, kehidupan yang lapang. Alam ini pun nampak ceria dengan suasana di mana kapal terbang tak terbang, kemudian bingit bising pun hilang. Kemudian dalam masa yang sama, kilang-kilang senyap, semua benda perkara demikian menyebabkan alam ini menjadi tenang setenang-tenangnya. Hmm. Benar mungkin kita dilepaskan daripada ujian dan musibah di atas muka bumi ini seperti yang seperti orang kafir kadang-kadang ada orang kafir dia kata, kami dapat nikmat kami tak pernah ujian teruk dan sebagainya yang hidup senang lenang tetapi balasannya adalah azab yang amat pedih di akhirat kelak tapi kena ingat sekarang boleh lepas dalam kubur dalam kubur tak lepas dah start daripada masuk kubur je sengsara terus itulah ganjaran mereka mahukah kita jadi seperti itu pasti tidak kan kita bukan nak suruh kita sengsara depan tapi kita nak senang kat depan bila kita susah sekarang susah kita berhadapan dengan ujian ini bebanan ini maka kita akan senang di hadapan nanti yakinlah dengan janji Allah jangan kita bersedih dengan keadaan yang kita lalui dengan ujian-ujian ini jangan kita rasa kenapa saya kenapa kenapa begini kenapa hidup begini berantakan rumah tangga sampai bercerai-berai di antara satu sama lain ada yang tanya kenapa suami saya yang meninggal dunia ustaz kenapa tidak suami orang lain kenapa saya yang kena pikul anak-anak ini kenapa saya kena tanggung ini yang tengok betul-betul pada diri kita banyaknya nikmat yang Allah bagi pada diri kita ada orang yang dia dia disebut ustaz saya kehilangan suami bagi tahu ustaz saya rasa sedih sangat suami saya ni saya pergi ni pergi ni eh syukur alhamdulillah syukur alhamdulillah kita dah bersuami kan orang lain puah mandi bunga tak jumpa-jumpa suami nak sebut je kita ni paling tidak kita pernah diberi nikmat oleh Allah berkeluarga kan Allah bagi pada diri kita tapi Allah panggil suami kita untuk dipanggil mengadap terlebih dahulu sekejap lagi kita pula akan dipanggil untuk mengadap di hadapan Rabbul Jalil dalam hidup kita ni kita lalu je perjalanan hidup kita ni ada orang orang sebut pada saya dia tanya pada saya ustaz macam mana nak buat ustaz saya ni sakit yang banyak begini-begini Saya kata syukur pada Allah Syukur pada Allah Kenapa? Cuba tengok berapa lama dah kita sihat Hari ni kita sakit berapa lama Sakit berapa lama, sihat berapa lama Dalam hidup kita Mak, Cuba kemudian kita imbangkan balik Yang sihat tu berapa lama dalam hidup kita Yang sakit berapa lama dalam hidup kita Jauh banyaknya sihat dibandingkan dengan sakit Ada orang yang datang mengadu Ustaz saya tak ada duit saya begini saya sebut dan demikian pada saya habis tu nak buat macam mana tolong syukur pada Allah saya sebut banyak kamu syukur pada Allah kenapa dulu kan kamu pernah dapat duit kan kamu pernah ada harta kan waktu mana kita banyak harta dahulu banyak tak kita bersedekah banyak tak kita ni buat benda yang disuruh oleh Allah sukar kan dalam hidup kita payah kan bagaimana saat sekarang ini Allah sengaja jadikan demikian pada diri kita ada orang yang Allah bagikan senang, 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 senang dalam hidup dia. Tiba-tiba blebum jatuh ke bawah. Jatuh ke bawah tu. Bila jatuh ke bawah, baru dia datang untuk nak mengadu pada Allah. Dan Allah dah pesan dah melalui Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dah pesan dah pada pada kita ni. Ta'arraf ila Allah fil raka. Ya arifka fi shiddah. Kamu kenal Allah waktu mana kamu dalam keadaan senang. Allah akan kenal. Allah akan kenal kamu di waktu mana kamu susah. Waktu mana kamu senang, kamu tak kenal Allah. Tapi waktu mana kamu susah, baru kamu nak cari Allah. Orang kita kan, bila dia cantik-cantik, dia buka tubuh dan dia. Dia buka aurat dia. Dia tak kenal Allah ke? Dalam hidup dia. Allah buat cantik ni untuk ditonton ke? Dalam hidup kita, dia pertonton ada orang ramai. Tak, tak. Tapi, bila dia cantik-cantik -cantik, -cantik hantik, tak jumpa jodoh dalam hidup dia. Tak jumpa. Dia cantik, tapi tak ditemui jodoh-jodoh dalam hidup tak jumpa dengan orang tu tak jumpa dengan orang ni pun siapa kamu tak kenal Allah kamu tak kenal Allah kalau kamu kenal Allah Allah akan kenal kamu tengok orang yang kadang-kadang hidung pun sengit hidung pun sengit jumpa jodoh ada anak tujuh lagi nak sebutnya gambaran dalam hidup demikian mengenali Allah waktu mana kita senang terlalu terlalu penting dalam hidup mengenali Allah ni maksudnya apa dia? mensyukuri nikmat-nikmat Allah di saat mana kita kena ujian dalam hidup kita, kita kenal. Dalam kita kenal orang-orang yang bila kita kena ujian, Allah kenal di kita. Allah dengar setiap perintihan kita. Allah dengar setiap permintaan kita. Di saat tersebut, kita mendapat kebahagiaan dalam kehidupan kita. Hmm. Kemudian ni ujian. Satu dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut, "Idza ahabballahu qauman ibtalahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebut dalam riwayat At-Tabrani, jika Allah mencintai satu kaum itu, Allah akan menguji kaum tersebut. Tanda Allah sayang pada kita ni, Allah jadikan pada diri kita yang disebut dengan ujian COVID-19 ini. Allah sayang pada kita kan. Yang menyebabkan semua orang menangis-nangis, semua di kalangan kita tok tak pernah pernah azan sambil menangis. Zaman waktu mana kena COVID-19 ni tok azan sambil menangis. nak sebut. Untuk imam payahnya Untuk dia nak mengalir mata Waktu mana dia menjadi imam Menjadi imam Berasolat dahulu Sekarang tu imam Semayang terawih pun menangis Kenapa jadi demikian Kenapa Allah sengaja Allah sedang menyayangi kita Allah sedang mencintai kita Dan Allah sedang mengasihi kita Allah menjadikan ujian ini Dalam kehidupan di kalangan kita hmm. Apa bukti Allah cinta pada pada kita Bila diuji Um, fahamilah bahawa dalam setiap ujian daripada Allah itu sentiasa terselit beberapa tanda cintanya Allah jadikan demikian Allah bila dia jadikan ujian dia nak tengok sakat mana kita boleh bertahan sakat mana kita boleh dalam hidup kita ni kita boleh syukur dekat dengan Allah subhanahu wa ta'ala pertama kalau kita boleh tengok dalam kitab ini pada muka surat 56 Allah ta'ala uji kita kerana dia mahu menghapuskan dosa kita Nah tu tanda kasih dan sayangnya Allah. Allah dia uji kita ni kerana dengan tujuan nak buang dosa-dosa terhadap yang kita lakukan sebelum daripada ini. Tentu ada kan orang kita buat dosa. Kadang-kadang kita tak sedar je kita buat dosa dalam hidup kita. Kita ni dalam keadaan yang kita diuji dia kita ni buat kesilapan tu banyak dalam hidup kita. Tapi kita biarkan biarkan biarkan. biarkan. Allah bila dia sayang pada kita, Allah tak nak kita ni mati dalam keadaan menjadi seorang pendosa. Lalu bagaimana Allah jadikan? Allah jadikan ujian. Ujian dalam kehidupan kita. Firman Allah Ta'ala, وَمَا أَصَابَكُمْ مِنْ مُسِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ وَيَعْفُوا عَنْ كَثِيرٌ Allah sebut, apa sahaja musibah yang terkena pada kamu tersebut, فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ disebabkan dosa-dosa tangan-tangan kamu sebelum daripada ini kesedapan kamu dalam hidup kamu sebelum daripada ini. Mulut kamu, mulut pendosa. Telinga kamu, telinga pendosa. Tangan kamu, tangan pendosa. Kaki kamu, kaki pendosa. Di saat mana kamu dalam keadaan kamu melakukan dosa itu, kamu tak sedar dosa-dosa tadi. Lalu dosa itu terkumpul dan terkumpul. Di bawah kehadapan ini, sebelum kamu dipanggil mengadap, aku hapuskan dosa-dosa kamu ini. Dengan aku kafarahkan dosa kamu, aku jadikan ujian yang beban pada kamu, kamu tanggung ini Untuk supaya kamu mengadap depan aku Betul-betul bersih Dan dalam keadaan sesuci-suci di saat demikian Tuan-tuan berhatikan Dalam hidup kita kan Kadang-kadang Allah bagi ujian pada kita Ibu-ibu yang tua yang tinggal dengan kita Ataupun ayah yang berusia Yang tinggal dengan diri kita ha, Ini cara Allah jadikan demikian Dalam hidup kita Ataupun ayah mertua, ibu mertua Yang tinggal dengan kita Kadang-kadang Allah jadikan ujian adik-beradik pula buat tak peduli kepada ayah kita ibu kita padahal ayah dia juga padahal ibu dia juga tapi mereka buat tak peduli je sebenarnya apa tu sebenarnya Allah jadikan yang pertama Allah nak membahagiakan hidup kita Allah nak membahagiakan hidup kita Allah datangkan ibu kita yang berusia itu tinggal dengan kita Allah nak jadikan dia ni sumber sumber keberkatan dalam hidup kalian Kadang-kadang Allah jadikan ibu kita ni dengan tujuan untuk diri kita dan untuk ibu kita. Ibu kita ni saat mana menjelang usia tua, dia tak nak lagi memakai-makaian, pakaian pakai emas. Dia tak nak lagi apa dah dalam hidup dia. Yang dia nak ialah kasih sayang daripada anak-anaknya untuk ibu yang yang berusia sedemikian rupa. Dia nak bercakap dengan cucu-cucu dia. Dia nak bercakap dengan anak-anaknya. Dia nak duduk biar anak-anak dia dekat dengan diri dia dia nak suasana di hujung dalam hidup dia dia bukan nak kendaraan mewah lagi dah dia bukan nak pada handbag-handbag yang bergaya lagi dah dia nak apa dia? dia nak saat ini doa-doa daripada anak-anak yang salih sewaktu ni Allah jadikan ibu tersebut bima kasabat aidikum inilah balasan yang kamu dapat daripada kamu tarbiah anak-anak kamu dahulu kamu dapat anak-anak yang soleh yang menjaga kamu tapi ramai mana ibu-ibu yang ditinggal seorang-seorang kat rumah dalam keadaan anak-anak dia kalau kita tanya berapa orang anak makcik anak saya ada sembilan orang ustaz anak saya ada dua belah orang anak saya tapi anak-anak tak ada seorang pun yang nak tinggal dengan dia bima kasabat aidikum ni punca apa punca ibu juga ibu dalam didikan ibu dahulu bagaimana terhadap anak ini sendiri ha ni bima kasabat aidikum lalu Allah kata dalam keadaan itu wa ya'fu an kasir Allah sedang mengampun banyak sangat Tiap-tiap hari yang dilalui oleh ibu-ibu dan ayah-ayah yang berseorangan di perkampungan sana dalam keadaan yang menunggu anak-anak pulang ini, tiba-tiba tak pulang-pulang juga dalam hidup mereka sebut waafu an kathir Allah sedang memaafkan banyak sangat kesilapan-kesilapan kita dalam mendidik anak-anak kita dahulu. Anak-anak di waktu ini kalian berhadapan dengan ujian. Siapa yang ada mak? Siapa yang ada ibu? Siapa yang ada ayah? dalam keadaan berusia kalian sedang berhadapan dengan ujian lebih-lebih lagi bagi orang lelaki orang lelaki kena jaga betul saat ini kerana saat ini kalian akan menjadi keliru di antara kalian nak jaga ibu nak jaga isteri nak jaga ibu ataupun nak jaga keluarga kalian kadang-kadang orang kita dia sanggup menyakitkan hati ibu dia semata-mata nak jaga hati isteri dia yang ni saat mana kalian kena ujian yang sedemikian rupa kalian tak akan berjumpa syurga Allah dalam hidup kalian di saat begitu Perhatikan pada diri kita Jangan kita sampai peringkat kita sibuk Nak jaga eh, isteri kita Nak jaga yang disebut dengan Anak-anak kita Lalu kita singgung hati ibu dan ayah kita Yang berusia itu Jangan pernah sama sekali kita menafikan Ini satu cara Segala dosa yang dilakukan ini sendiri ha. Orang ramai Mungkin tidak nampak segala keaipan kita Tapi Allah maha mengetahui Betapa banyak dosa kita yang tersembunyi Orang tak nampak kita buat dosa Tak ada orang Orang nampak kita sempurna kan Dalam hidup kita Tapi sebenarnya Kita banyak dosa yang tersembunyi Contohnya Dosa daripada penyakit hati Dalam diri kita ini sendiri Sebenarnya Hati kita banyak bermaksiat Bahasa yang mudahnya Hati kita ni Sentiasa Seringkali bermaksiat Kerana dia tak nampak Orang tak nampak pun Khayal je seorang-seorang Hati kita bermaksiat kan Ternoda dengan pelbagai penyakit seperti hasad riak ujub sombong dan sebagainya permasalahan jiwa yang sedang dialami di setiap di kalangan kita ramai orang kita ni kena penyakit macam tu penyakit rasa prasangka pada orang penyakit yang ujub pada diri dia dia rasa dia hebat penyakit riak yang menimpa dalam hidup yang menyebabkan dalam hidup seorang tersebut diuji dengan ujian-ujian sebegini rupa. insyaallah terima kasih sekali lagi Mudah-mudahan Allah bagi peluang pada kita untuk kita bertemu kembali dalam perbincangan-perbincangan fal yafrahu maka bergembiralah menjadi orang mukmin kepada Allah Subhanahu taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbana ftah bainana wa baina qaumina bil haqq wa anta khairul fatihin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam Alhamdulillah Rabbil Alamin Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa man wala wa ba'd Sahabat-sahabat uh, sekalian Bangunan yang saya berada ini Merupakan bangunan yang kita bercadang untuk mewakafkan uh, Dan kita beli dan kita wakafkan Sejumlah lebih kurang 5 juta kita perlukan Tiga blok terhadap kawasan ini Tiga blok ini kita telah uh, bersedia untuk membayarnya Setelah mana tiga bulan yang akan datang nanti Saya mencari seramai lebih kurang seribu orang para pewakaf Yang berjumlah sebanyak 5,000 setiap seorang Hubungi talian ini Dan setiap nama itu kita akan letakkan di bawah nama-nama Allah Kemudian kita akan tampalkan di dinding terhadap bangunan ini dijadikan untuk kemudahan bagi bagi siapa yang berniat untuk mewakafkan bangunan ini. Tuan-tuan jangan risau. Selama mana ada bangunan ini, selama itulah pahala kita akan berpanjangan dan berpanjangan. Ambillah kesempatan di saat mana kita uh, mempunyai peluang yang Allah bagi pada diri kita ini untuk sama-sama kita menyuburkan dan mewangikan kubur-kubur arwah-arwah ayah kita, arwah ibu kita arwah-arwah yang telah meninggal dunia dan tak lupa kita pun bakal arwah yang kita akan mewakafkan bangunan ini pahala-pahala akan berpanjangan dan berterusan setakat ini kami telah bersedia untuk membeli daripada pemilik yang bukan Islam kepada menjadi milik orang Islam pula mari bersama dengan kami mudah-mudahan Allah jadikan kebaikan kepada dalam wakaf-wakaf di kalangan kita kepada para pewakaf yang telah mewakafkan ini Allahu a'lam